Selamat datang salam Citra. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Susulan daripada pengakuan Cyber Trooper Perikatan Nasional, laskar cyber Perikatan Nasional yang mengaku isu pelanta hanya rekaan untuk menghina Perdana Menteri yang ke-10, akhirnya natizen, mahkamah natizen tampil menggesa tindakan segera dilakukan, tindakan segera diambil untuk tangkap geng takbur fitnah ini. Bukti planta hanya reka dah ada, kata mereka. Apa pendapat Anda? Perlukah mereka ini dibiarkan terus-menerus berani sebar fitnah atau perlu diambil tindakan yang lebih tegas dan segera? Orang ramai mendesak supaya mereka yang terlibat dengan fitnah Planta. yang bertujuan menjatuhkan maruah Perdana Menteri ke-10 ditangkap. Hal ini memandangkan bukti bahawa cerita itu hanya rekaan semata-mata sudah ada dan diakui sendiri oleh Saitro yang memusuhi kerajaan Madani. Malah identiti individu yang dinamakan sebagai Faris turut mereka dedahkan selepas menyedari. Mereka sendiri tertipu dengan fitnah itu Ad Fahmi, Ad Fazil, Ad Saifuddin Nasution Kasih tangkap yang buat fitnah ini Bukti dah ada, kata komen netizen Selain itu, ada juga netizen yang menyatakan Masing-masing memang perangai jahat Jauhilah mereka Ada juga yang memberikan komen ni dah kira berat kerja fitnah pihak berkuasa at PDRM Malaysia at Mai Jakim, Dr. Naim, Saifuddin Nasution, benda dah ada bukti dan video takkan masih senyap lagi at Fahmi Fazil kata mereka Aku agak berpuas hati dengan kekacauan puak ini Memang naratif baru Pelantan ini memang terang-terang cerita fitnah Tapi masalahnya orang kampung aku di Klanten nih percaya sampai jadi topik bualan kedai kopi ini pengakhirannya buruk untuk salim serbu harap mereka ditangkap dan dikenakan hukuman setimpal demikian komentar warga maya di laman X Saudara-saudara sekalian, dengan ada bukti seperti ini diharapkan ianya dapat dihentikan dan yang lebih teruk lagi sebenarnya ialah apabila ramai orang yang mempercayai fitnah ini bulat-bulat. Dengan kata lain, orang yang buat fitnah yang lain turut turut um, berkongsi dosa fitnah dengan orang-orang yang menyebar fitnah ini. Ini seperti yang diceritakan oleh salah seorang pengomen dalam ruangan komen di Harapan Deli ini, apabila katanya masalahnya orang kampung aku di Kelantan ni percaya sampai jadi topik bualan kedai kopi itulah pengakhirannya kepada fitnah, fitnah ni jauh lebih besar kesannya daripada sekadar mencuri mencuri hanya melibatkan seorang sahaja kalau ditangkap, berakhirlah di sana kes pencuriannya tetapi untuk kes fitnah dia tidak akan berakhir kerana daripada 10 orang yang menonton atau mendengar cerita fitnah itu maka lebih kurang tiga yang akan percaya tiga daripadanya akan percaya dan mula percaya sampai selama lamanya jadi ianya tidak akan terhenti dosa itu akan berlarutan dan siapa yang bertanggung jawab anda ketuk kepala sendirilah tanya diri sendiri sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe kita jumpa lagi bye bye selamat petang salam sejahtera akhirnya Saitro Perikatan Nasional mengaku isu pelanta hanya rekaan untuk menghina Perdana Menteri ke-10 Anwar Ibrahim. Tular pengakuan Saitro Perikatan Nasional PN berkenan isu pelanta dan Mr. Nobody yang rupanya hanya rekaan untuk menghina Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Menerusi sedutan sembang melibatkan sekumpulan saitro pembangkang itu, termasuk ratu naga lelaki berbaju putih itu menganggap ada keraguan dan cerita tidak benar ini tak boleh jadi ini isu maruah tak suka seseorang itu tak perlu mengaibkan orang lain sampai pakaian dalam katanya kita kena politik matanglah kata lelaki yang dikenali Mr Hood dia turut mendedahkan nama dan wajah individu dinamakan sebagai Faris yang didakwa tinggal di Kuala Lumpur. Pendedahan dan pengakuan fitnah bagi menjatuhkan maruah Perdana Menteri ke-10 itu dibuat kerana rasa menyesal. Beberapa nama Saitro Perikatan Nasional lain disebut antaranya Miong yang difahamkan juga telah tertipu dengan fitnah itu. Kelihatan juga mereka sudah bergaduh dan saling menyalahkan antara satu sama lain sekaligus fitnah pelanta yang mereka sendiri reka sebelum ini untuk menghina Anwar Ibrahim telah terburai dengan sendirinya. Pengakuan itu antara lain dibuat kerana menganggap adanya kifarah atau balasan kepada dia yang bersubahat. Susulan tersebarnya pengakuan fitnah itu, orang ramai berharap mereka yang terlibat memohon maaf dan bertaubat. Semoga Allah membalas setiap kejahatan dan fitnah yang mereka buat terhadap Datu Sri Anwar Ibrahim, kata mereka. Alhamdulillah, Allah buka pekung-pekung kaki fitnah ini. Semoga bertaubatlah yang duk fitnah-fitnah pelanta tak habis-habis tu. Dah kebulur sangat kot nak makan pelanta, kata mereka lagi. Geng suka fitnah pun ramai follower. Datu Pulau Canang diorang pejuang Islam Demikian antara kecaman warga maya Saudara-saudara sekalian Itulah dia isu yang panas untuk hari ini Apabila Saitro Perikatan Nasional Iaitu Tentera Cyber Perikatan Nasional Mengaku isu pelanta hanya rekaan untuk hina Perdana Menteri ke-10 Anwar Ibrahim. Apa komen anda untuk isu ini? Apakah tindakan yang perlu diambil seterusnya? Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat datang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini isu paling panas datang daripada Zahid Hamidi, pengakuan beliau yang kita tunggu-tunggu. Zahid Hamidi kata pelawaan PAS Perkes, perkasa, undang-undang syariah selepas terhantuk ke dinding. Timbalan Perdana Menteri menegaskan perbincangan antara ahli parlimen beragama Islam mengenai langkah memperkasakan undang-undang syariah boleh dilaksanakan tetapi tidak boleh dijadikan bahan politik. Datuk Seri Dr. Ahmad Zainabidi berkata, Pembatalan 16 kesalahan syariah dalam enak Menjenayah Kanun Jenayah Syariah 1 Kelantan 2019 adalah merujuk peruntukan perundangan yang diluluskan oleh Dewan Undangan Negeri DUN Kelantan. Menurutnya yang juga Presiden AMNU, keputusan Mahkamah Persekutuan itu tiada hubung kait dengan Mahkamah Syariah. Soal perbincangan boleh diadakan tetapi kita mesti sama-sama menelaah mengenai soal penyatuan fikrah dan tidak jadikan politik sebagai garis utama. Selepas terhantuk ke dinding baru menyebut mengenai mahu memanggil seluruh orang Islam untuk mengadakan perbincangan mengenai perkara itu lapor berita harian. Zahid yang juga ahli parlimen Bagan Datuk berkata Demikian ketika mengadakan kunjungan kasih sambutan Tahun Baru Cina di Taman Desa Bersatu, Hutan Melintang, Bagan Datuk hari ini. Terdahulu, Timbalan Pesuruh Jaya Dua Pas Kelantan, Datuk Muhammad Amar Nik Abdullah, mengajak semua pihak terutama Ahli Parlimen beragama Islam untuk bergabung demi memperjuangkan Undang-Undang Syariah. Pada 9 November lalu, Mahkamah Persekutuan mengistiharkan 16 daripada 18 peruntukan dalam Enakmen Kanun Jenayah Syariah 1 Kelantan 2019 adalah terbatal dan tidak sah. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Isu pada kali ini mendapat liputan dan mendapat perhatian komen daripada netizen yang pelbagai. Namun demikian ia lebih kepada berbentuk panas. Ini apabila mereka mengaitkan permohonan pembangkang supaya mahu kerajaan mengiktiraf kabinet bayangan dan menuntut elaun bulanan RM5,000 bagi setiap menteri ataupun pemegang portfolio dalam kabinet bayangan tersebut. Akhirnya netizen balas sebalik dan mereka sekolahkan pembangkang tersebut. Mereka kata nomor satu. Ramai netizen kata di saat rakyat di dalam kesusahan, dalam kesempitan dari segi ekonomi dan taraf hidup, kata mereka sibuk pula pembangkang nak minta. Minta lagi laun bulanan. Mereka kata, tak cukupkah dengan gaji dan elaun bulanan yang diterima sebagai ahli parlimen? Anda pasti tahu, ahli parlimen di mana-mana blok, sama ada pembangkang atau kerajaan, dibayar elaun harian di parlimen, dibayar elaun bulanan, dan dibayar elaun-elaun lain lagi yang amat-amat e, mengliurkan. Memang banyak. Tapi, tak tahulah kenapa mahu lagi kerajaan ikhtiraf kabinet bayangan ini dan tuntut pula elaun bulanan lima ribu ringgit seorang saudara ini memang mengejutkan dan pastinya membebankan kedua netizen menyokolahkan pembangkang dengan perkara kedua kata mereka Anwar Ibrahim sendiri tidak ambil gajinya sebagai ahli parlimen selama sejak beliau menjadi perdana menteri tapi dia tidak ambil Anwar Ibrahim, bukan Elon Parlimen. Dia tidak ambil gaji perdana menteri untuk membantu rakyat meringankan belanja rakyat dan meringankan belanja negara. Bagi memulihkan ekonomi negara ini pula, pembangkang tiba-tiba muncul. Nak pula, ikhtiraf kabinet bayangan, dan tuntut pula Elon bulanan lima ribu ringgit, kata netizen. Mereka banding. keikhlasan Anwar Ibrahim dalam memulihkan ekonomi negara dengan keikhlasan pembangkang yang mahu kabinet bayangan ini. Yang ketiga itu kedua, yang ketiga ialah netizen membandingkan tindakan kerajaan semua menteri ha, menteri yang ada dalam kementerian di kabinet Anwar Ibrahim. Anda sudah tahu bahawa mereka telah dipotong gaji kalau tak silap dia 20% atau 30%. Telah dipotong gaji. Mereka sanggup dan bersetuju dipotong gaji bagi menyokong tindakan Anwar Ibrahim mau memulihkan negara kita dan mau mengurangkan perbelanjaan untuk membayar gaji-gaji mereka. Kerana Anwar Ibrahim tahu dengan gaji elaun sebagai ahli parlimen sudah cukup untuk mereka dan gaji sebagai menteri Dikurangkan Jadi dengan tindakan itu Kata netizen Orang nak kurangkan gaji anda pula Minta gaji kata mereka Nak buat apa pula Inilah Mereka mengecam habis-habisan Permohonan pembangkang mahu Supaya kerajaan mengiktiraf kabinet bayangan Dan tuntut bayangan bulanan Tuntut elaun bulanan 5,000 ringgit tersebut Saudara-saudara Bukan saja netizen yang tidak Bersetuju dengan perkara itu, bahkan para penganalisis politik ekonomi juga menganggap bahwa anggota kabinet bayangan tidak perlu dibayar elaun. Kata mereka, anggota kabinet bayangan itu tak perlu diberi elaun. Pemberian elaun kepada kabinet bayangan dan yang diwujudkan pembangkang tidak sesuai dilaksanakan, terutama ketika negara masih berdepan ekonomi mencabar. Kata penganalisis politik University Technology Malaysia, Profesor Madya Dr Mazlan Ali, beliau berkata pemberian elaun kepada kabinet bayangan itu akan memberi kesan kepada perbelanjaan kerajaan dan wang serta cukai rakyat. Katanya, pemberian elaun itu bukan keutamaan terutama dalam keadaan ahli parlimen pembangkang masing-masing mendapat elaun dan saraan mencukupi bagi menjalankan tugas. Mereka yang mendapat saran ini bertanggungjawab menjalankan tugas sebagai institusi semak dan imbang baik bertindak bersendirian atau berkumpulan seperti kabinet bayangan katanya. Itu tanggungjawab mereka iaitu ahli parlimen pembangkang dan tidak perlu diberi elaun tambahan RM5000 sebulan. Pemberian elaun itu memerlukan perbelanjaan besar. Belum lagi ditambah peruntukan mengganjikan pegawai penyelidik yang sebenarnya tidak perlu kerana ahli parlimen perlu membuat kerja rumah sendiri dengan elaun bulanan sedia ada, katanya kepada BH hari ini. Sebelum ini, Projek Kestabilan dan Accountability untuk Malaysia, Projek Sama menggesa Perdana Menteri Anwar Ibrahim mengiktiraf Kabinet bayangan pembangkang dengan diberi elaun bulanan RM5,000 tanpa pensyen, caruman, kumpulan wang simpanan pekerja dan imbuhan lain. Langkah itu bagi mengikut amalan yang dibuat di negara demokrasi berparlimen matang seperti United Kingdom, Australia, Kanada dan New Zealand. Gerakan itu juga mahu menteri dalam kabinet bayangan untuk mengangkat sumpah sebagai pembangkang setia di hadapan Yang di-Pertuan Agong. Mazlan berkata, di negara ini hanya ketua pembangkang diberi kemudahan elaun selain mendapat pejabat dan kedudukannya setara menteri kabinet. Dalam keadaan ekonomi negara yang mencabar, kerajaan perlu lebih berhemah dan mengutamakan keperluan rakyat, katanya. Kami selalu Perikatan Nasional PN mengumumkan lima ketua portfolio baru dalam kabinet bayangan bagi menyelaraskan pengurusan gabungan itu sebagai pembangkang di parlimen. Ahli Parlimen PAS Kemaman, Datu Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar dilantik Ketua Portfolio Pengajian Tinggi, manakala Ahli Parlimen PAS Bacok, Syahir Sulaiman sebagai Ketua Portfolio Ekonomi. Sementara itu, ahli Parlimen PAS Tangga Batu Bakri Jamaluddin dilantik Ketua Portfolio Perdagangan dan Komoditi. Manakala ahli Parlimen PAS Alu Setar Afnan Hamimi Taib Azamuddin Az sebagai Ketua Portfolio Belia dan Sukan. Turut dilantik ahli Parlimen Bersatu Rompin Datuk Abdul Khalid Abdullah sebagai Ketua Portfolio Peralihan Tenaga dan Daya Guna Awam. Saudara-saudara sekalian, ada lagi yang mengatakan bahwa kabinet bayangan yang dikata-katakan ini sebenarnya mungkinkah hanya sebagai wayang politik. Ini kata mereka bagi mengelabui mata para pem, uh, penyokong pembangkang yang kini mula tidak meyakini pembangkang. Mungkinkah dengan lantikan seperti itu dan pengiktirafan seperti itu, nanti boleh diputar belit pula, diputar alam pula, mengatakan mereka telah naik menjadi kerajaan. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye.